tentang akhlak ini juga ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda sebut dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan Al-Hakim, kata Rasulullah, "Aktsaru ma yudkhilun nasal jannata taqwallahi wa husnul khuluq." Sebahagian besar yang menyebabkan manusia itu masuk syurga. Sebahagian besar yang menjadikan manusia itu masuk syurga ialah bertakwa kepada Allah dan budi pekerti yang baik. Kalau sebahagian besar dalam perkiraan akademik, dia mesti bersifat majoriti. Maknanya kalau daripada 100, sebahagian besar menjadi berapa persen? Kalau 50, adakah dia sebahagian besar? Tidak. Kalau 60, dah boleh dah tu. 60 pun dah dikira sebahagian besar. Yang lagi satu, 40 kan? 40 dah boleh jadi sebahagian kecil. Tapi daripada 60 sampailah 100, dia boleh jadi sebahagian besar. Maknanya, kalau mengikut rukun kiraan biasa, 60% nak masuk syurga datangnya dari takwa dan akhlak. Dan timbul persoalan, macam mana pula takwa ni? Ya, apa takwa, macam mana nak bertakwa? Tidak menyakiti hati sesama manusia itu melambangkan seseorang itu ada sifat takwa. Saya pernah ceritakan tentang kisah Abu Bakar As-Siddiq dan Umar Al-Khattab tentang sifat takwa. Ya, banyak lagi sifat takwa daripada Ali bin Abi Talib, daripada sahabat-sahabat Rasulullah, daripada Aisyah, daripada Khadijah, daripada Saudah, daripada Maryatul Qibtiyah dan sebagainya. Jadi bila saya bagi contoh Umar dan Abu Bakar, jangan kata saya bias pada Umar dan Abu Bakar. Ya, sebab banyak sangat contoh. Jadi contoh macam mana sifat takwa Abu Bakar As-Siddiq? Ada yang masih ingat? Kalau ada ibu-ibu perempuan yang sedang menulis buku daripada nota kuliah lepas, dia ingatlah tu. Ya, tapi sebab banyak sangat mendengarnya, mungkin kan dah macam-macam dengar dah tak ingat. Jadi sifat contoh sifat takwa Abu Bakar As-Siddiq, ya. Selain daripada dia selalu melihat sesuatu dan dibandingkan dengan diri dia. Dia tengok rumput, dia boleh bandingkan dengan diri dia. Untungnya jadi rumput, kata dia. Dirangkut oleh binatang ternakan, lepas itu habislah. Habislah hayat hidupnya. Ya. Dipertimbangkan mana baik, mana buruknya rumput itu, habislah. Sama ada masuk syurga atau neraka. Batu pun masuk syurga, masuk neraka kan? Batu yang masuk neraka menjadi bahan bakar dalam neraka. Batu yang masuk syurga menjadi sebahagian daripada hidupan dalam syurga. Jadi batu pun tak nak masuk neraka. Ingat batu giling yang berkhidmat kepada Fatimah? Yang Fatimah minta seorang hamba dari Nabi, selepas perang Nabi tak bagi. Sebab Nabi takut menjadi fitnah, Nabi tak bagi. Dan batu giling tu kata, kalaulah ada hamba, masihkah dia boleh berkhidmat kepada Fatimah? Sedang dia nak masuk syurga. Batu tu risau tak boleh masuk syurga.